Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Okey, seterusnya kita akan tengok tentang satu lagi kaedah iaitu method of section. Okey, method of section. Sebelum ni kita tengok method of join. Di mana join tu kita akan pergi ke setiap join untuk dapatkan daya dalaman bagi pada setiap member. Okey. Tapi satu lagi kaedah yang kita kena tahu iaitu ada satu kaedah method of section di mana kita guna kaedah keratan. Okay, section ni keratan. So kita kerat sama ada bahagian kiri atau kanan, kita akan gunakan untuk pengiraan daya dalaman. Okay, so prosedur lebih kurang macam method of join, tetapi untuk method of section kita ada rujukan static equilibrium, okay. Bukan saja paksi X dan paksi Y, tetapi kita akan rujuk moment, okay. Jumlah moment mana-mana titik kita akan pilih untuk rujukan static stability, okay. Contohnya soalan, kita pergi ke soalan seterusnya. Soalan contoh method of section, eh. Okey, untuk method of section biasanya kita akan gunakan jika soalan tidak memerlukan tidak memerlukan nilai daya setiap member. Okey, contohnya soalan ni, okey, dia minta determine the force in member DC, DG, FG sahaja. Okey, maksudnya daya dalaman yang dia nak hanya member tertentu sahaja, bukan semua. So kalau tertentu sahaja, maksudnya kita tak perlulah pergi ke setiap join untuk dapatkan member, untuk dapatkan daya dalaman member. Okay, kalau guna method of join, awak kena pergi sini dulu, baru awak dapat sini, and then baru awak dapat dua ni, contoh. Tapi kalau method of section, kita akan directly dapat member yang kita nak. Ha, okay, dan member yang dia nak pun tak semualah, bukan semua member yang dia nak. Okay, so untuk soalan ni, member yang dia nak adalah member mana? DG, DC, DC, member DC ni. Kalau awak tengok DC, okay, DC ni. So ni adalah DC dan ni adalah DG dan ini, dan dia nak FG, FG, FG. Okay, C ke D, member D, C ke D pun sama, eh. Ni sama member. Okay, ni pun sama. G ke D ni sama dan G ke F pun sama. Okay, okay, so dia nak yang ini. So macam mana cara dia? Okay, caranya ialah kita akan cut ataupun potong ke kuda ni ikut supaya leraian ni keluar. Okay, leraian daya ni keluar. So member yang dia nak adalah DC, DG dan juga FG. So apa yang kita kena buat ialah kita kena cut keratan ni kepada dua. So saya cut kat sini lah. Okay, so bila saya cut kat sini, so ada leraian daya daripada keratan satu. Okay, ni keratan satu dan ni adalah keratan dua. Okay, bila awak cut kat sini, bayangkan ni sebelah, ni sebelah kanan, ni sebelah kiri. Okay, so macam mana leraian dia? Okay, so bila kita lukis, kita akan pilih salah satu sahaja keratan, keratan satu atau keratan dua. Okay, keratan kiri atau keratan kanan. Okay, kita nak pilih yang mana? Okay, biasanya kita akan pilih keratan yang tak banyak sangat dia punya beban yang terlibat. Okay, katakanlah saya pilih keratan kedua sebab dia ringkas berbanding keratan satu. Okay, so kita leraikan lah dia. Okay, kita lukis balik. Bila kita dah potong ni, kita bayangkan dia sebelah bahagian dua ni, dia akan jadi macam ni je. Okay, so ni bahagian dua. Okay, ada 20 kat sini, 20 kilonewton, dan ada, bila kita potong, dia terlerai F, G. Okay, kita ada kat sini D, G, dan kita ada kat sini D, C.
Okey, ini keratan kedua. Okey, keratan dua. Okey, kalau awak buat keratan pertama pula, okey, dia akan dapat macam ni. Okey, naik sikit. Dan ada leraian C ke D, and then G ke D dan juga G ke F. Okay, and then sini ada 10 dan sini ada 30 kilonewton. Okay, so ni bila kita leraikan dia, awak kena lukis lah section pertama, section kedua. Pilih mana satu nak buat. Okay, so bila kita cut macam ni, katakanlah saya pilih keratan 2. Boleh juga pilih keratan 1. Boleh. Akan dapat nilai yang sama. Okay, so saya akan pilih keratan 2 dahulu. Okay, kita tengok macam mana. So untuk kalau kita pilih keratan 2, kita kena dapatkan reaction di sini. RE. REY. Okay, kalau pilih keratan 1, RAY, dan juga terlibat ada satu daya F, apa ni, RAX. Oleh kerana dekat kekuda awak ni tak ada daya pada paksi X, so RAX awak adalah kosong. Okey, kalau REY, sebab dia roller, satu saja daya yang dikenakan, iaitu daya apa ni, satu saja daya kita kena cari, iaitu REY. Okey, kalau awak guna keratan kedua, kena cari REY dahulu. Okey, untuk cari REY dan ataupun RAY, kena tengok kekuda asal ni. Tengok kekuda asal. Okey, bayangkan belum kena cut lagi. Okey, so kena kira dahulu RA dia. Okey, REY dia. Okey, so untuk dapatkan REY, so saya akan rujuk moment mana? Okey, saya akan rujuk moment A. Okey, so jumlah moment A sama dengan kosong. So, apa yang terlibat? REY. REY. Negatif REY. Darab berapa ke A? Darab 8 meter. And then, awak ada positif 20 ke A. So, positif 20 ke A darab dengan 6. Positif 30 ke A ke G, ke A adalah darab dengan 4, and then positif 10 darab dengan 2 ke A. Okay, so ini dah dan REY. So dapatkan REY. Okay, REY ni okay, bila kita kira awak akan dapat berapa? Okay, bila kira REY akan dapat REY dapat 32.5. Okay, so saya dapat 32.5 positif. Okay, positif eh. So betul lah menghala ke atas REY awak 32.5. Begitu juga kalau awak nak guna keratan pertama. Okay, keratan pertama ataupun bahagian kiri ni REY kena cari juga. Okay, so katakanlah RAY, awak kira finally awak dapat RAY dapat 27.5. Okey, 27.5. Okey, pastikan daya ke bawah dengan daya ke atas sama. Kalau daya ke bawah 10 30 20, tambah ni dapat berapa? 60 ke bawah. Maksudnya total ni pun mesti 60. Okay, so 32.5 tambah 27.5 sama dengan 60 juga ke atas. Okay, so itu daya tindak balas. Daya tindak balas salah, semua salah eh. So pastikan betul dulu daya tindak balas sebelum awak proceed ke pengiraan seterusnya. Okay, so inilah side section kalau awak guna keratan pertama. Okay, ini right section ataupun keratan kedua awak lah, sebelah kiri punya keratan. So ada 32.5, and then ada 20, ada member DC, member DG dan FG. Dan awak kena tengok dia punya ada condong ke tak ada condong ni, member-member ni.
Okay, so barulah kita buat pengiraan. Okay, so daripada sini awak tengok ni bahagian dua saja, keratan kedua ataupun keratan kiri. Okay, awak pilih satu, salah satu je, tak perlu buat dua-dua. Okay, kalau awak nak buat dua-dua pun boleh, untuk checking ke atau awak rasa tak dapat jawapan, awak nak buat keratan satu, keratan sebelah kiri pula awak nak tengok. Okay, boleh, nanti kita tengok. So untuk keratan ni, keratan kedua. Okay, untuk untuk method of section, beza sikit eh, beza sikit dengan apa nama method of join. Kita akan rujuk tiga daya ni, jumlah moment dan jumlah daya pada paksi X dan jumlah daya pada paksi Y kosong. Okay, so biasanya section kita akan start from moment dahulu. Okay, so daripada ni, daripada keratan kedua ni, keratan kiri ni, ada join D, F, E sahaja awak boleh rujuk moment. Okay, ada tiga titik je awak nak rujuk moment. So moment mana awak nak rujuk supaya awak akan dapat salah satu salah satu member ni. Okay, FG ataupun DC yang awak kena cari dan juga DG. Tiga member ni awak kena cari kan. So awak kena rujuk salah satu moment join ni untuk dapatkan salah satu nilai member. Okay, so tips dia, kita akan rujuk mana moment yang, mana titik yang paling banyak unknown terlibat. Okay, kalau kat sini, kalau awak rujuk E tak sesuai lah. Kalau awak rujuk E melibatkan 3 unknown ke sini. Kalau awak rujuk F melibatkan 2 unknown kat sini. Kalau awak rujuk D, okay, kalau awak rujuk D, awak hanya melibatkan FG sahaja. Okay, DC, DG ni tak ada. Bukan tak ada, dia darab dengan kosong. Kenapa dia darab dengan kosong? Sebab dia darab, sebab dia berada di titik yang sama. So titik X dengan F dia darab dengan kosong. Okay, macam awak nak pergi kenduri lah kan, ada kenduri. So semua kita pergi ke rumah CD ni, nak kenduri kat rumah CD. Okay, so kalau nak kenduri ke rumah CD, yang bergerak hanya ni je, REY 32.5 ni, dia je bergerak ke sini dan juga FG. Okay, DC dengan DG ni dia berada di rumah dia, so dia tak perlu bergerak. Okay, so senang lah. Okay, contohnya kita akan rujuk moment D. Okay, sama dengan kosong. Ni sendiri, ni awak kena pilih sendiri. Okay, awak kena guna kebijaksanaan awak untuk pilih rujukan moment mana awak nak cari, baru awak dapat jawapan. Okay, soalan takkan bagi rujuk moment mana. Okay, tak. So awak kena fikir sendiri, rujuk moment D untuk dapatkan salah satu nilai member. So saya rujuk D. Kenapa D? Sebab bila saya rujuk D, hanya REY saja terlibat, iaitu 32.5. 32.5 darab berapa ke D? Negatif eh. Sebab apa? Dia lawan jam ke D, darab dengan 2 meter. Then kita ada FG plus FG. FG ni ke D berapa kena darab? Kena darab dengan tinggi sebab dia paksi X. So FG darab dengan 2. Okay, darab dengan 2. So ada lagi tak? Okay, 20 ni ke D? Tak perlu, tak perlu lagi sebab 20 darab dengan kosong. DC dengan DG sebab dia berada titik yang sama. Paksi X dengan paksi Y dia pun darab dengan kosong. So tak terlibat. So yang terlibat hanyalah FG. So total ni sama dengan kosong. So bila kita tengok ni, kita boleh settlekan FG, member FG. Okay, so kita ada negatif 32.5. Okay, dia pindah sebelah dah. Okay, FG tinggal, pindah sebelah. So dapat 32.5 darab dengan 2, bahagi dengan 2. So awak akan dapat 32.5 kilonewton bagi FG. So betul lah arah awak ke dalam tension, iaitu 32.5 untuk FG.
So FG dah settle 32.5. Okay. Okay, seterusnya kita tengok paksi X dan paksi Y. Okay, ada talian hayat FX dengan FY pula. Okay, so buatlah paksi Y. Jumlah daya pada paksi Y sama dengan 0. Tengok keratan ni saja, apa daya pada paksi Y? Kita ada positif 32.5. Paksi Y lagi ada 20, negatif 20 ke bawah. And then you ada DC. DC menghala ke atas. So DC, okay, jangan lupa dia condong, jadi kena darab dengan slope dia. Slope dia berapa? Lebar daripada D ke C adalah 2, tinggi dia adalah 1. So hipotenus dia adalah punca kuasa, punca kuasa 5. Okay, punca kuasa 5. So paksi Y dia adalah 1 per punca kuasa 5. Okay, okay, itu DC. DG pun terlibat. Kenapa DG terlibat? Sebab dia menghala ke bawah dan dia condong. So dia melibatkan dua arah, paksi X dan paksi Y. So oleh kerana dia ke bawah, sorry, DC adalah positif, paksi Y dia, okay, paksi Y dia positif, DG negatif. Kenapa? Sebab menghala, paksi Y dia menghala ke bawah. So DG ke bawah, darab dengan slope dia. Berapa slope dia? Okay, tinggi 2, lebar pun 2. So 1 per 1. Okay, 1 per 1 punca kuasa 2. So slope dia adalah 1 per punca kuasa 2. Okay, so ini saja yang terlibat untuk paksi Y. Total sama dengan 0. So ringkaskan, DC dengan DG tak boleh settle. Okay, awak punya pemalar, settlekan dengan pemalar. So 32 tolak 20, positif 12.5. Kan? So pindah sebelah, nanti dia akan dapat negatif 12.5. Okay, so ringkaskan, DC sama dengan 1 per punca kuasa 5 tolak DG 1 per punca kuasa 2 sama dengan, ni pindah sebelah, negatif 12.5. Okay, so ni belum boleh settle, jadikan dia sebagai persamaan 1. And then kita buat pula untuk persamaan untuk apa, paksi X ni. Okay, tadi paksi Y. Okay, sekarang kita ada lagi satu talian hayat, iaitu paksi X. Jumlah daya pada paksi X sama dengan 0. Apa daya pada paksi X untuk keratan ni? Okay, awak ada 32.5. Oleh kerana dia menghala ke kiri, so negatif 32.5. Okay, FG awak tadi. And then you ada DC. Okay, DC. DC menghala ke kiri, so negatif DC darab dengan slope dia berapa? 2 per punca kuasa 5. Paksi X. Okay, and then you ada DG pula, pun negatif sebab dia menghala ke kiri. DG darab dengan 1 per punca kuasa 2. Okay, ini saja yang ada. So sama dengan 0. Betul? Okay, ini saja yang ada untuk paksi X bahagian kiri. So awak kira, awak ringkaskan, DC negatif DC 2 per 5, 2 per punca kuasa 5 tolak DG 1 per punca kuasa 2 sama dengan ni, apa, pemalar ni pindah ke sebelah, jadi positif 32.5 kilo Newton. Sorry. Okay, tak perlu letak dulu pun tak apa. Okay, okay. And then dah ringkaskan yang ini, jadikan dia persamaan ke 2. Okay, nampak tak? DC, DC, DG, DG. Awak boleh settle tak? Ada dua persamaan, ada dua unknown. Okay, ada dua unknown. So, bila ada dua unknown, mesti ada dua persamaan.
dan awak dah ada persamaan 1 dan ada persamaan 2. So awak boleh settlekan dengan persamaan serentak. Okey, persamaan serentak ataupun simultaneous equation guna calculator macam awak belajar slope equation tu. Okey, so masukkan dalam equation 2 equation A1 positif 1 per punca kuasa 5, DG LB adalah negatif 1 per punca kuasa 2 dan C awak adalah negatif 12.5. Okey, A2 awak ialah negatif 2 per punca kuasa 5, B awak negatif 1 per punca kuasa 2 dan C awak positif 32.5. Okey, so finally awak akan dapat nilai X yang diberi dalam kalkulator sama dengan sama jugalah dengan susunan DC apa ni? Susunan awak. So pastikan susunan tepat susunan betul. Kalau DC dekat persamaan 1 pertama, DC persamaan kedua pun start from DC. DG and DG susun ikut susunan supaya awak tak salah kira. So DC awak dapat negatif 33.54 kilonewton. Dan Y tu, nilai Y awak dapat tu adalah DG negatif 3.54 kilonewton. Okay, so ni adalah dua-dua adalah compression. Okay, yang ni pun sama, compression ataupun daya keluar. Okay, so dapat terus DC dan juga DG. Okay, DC dan DG dapat compression. Okay, compression keluar 33.54 dan berapa tadi? 3.5 3.53 keluar. Yang ini dapat positif ke dalam 32.5. Okey, so dapatlah nilai ketiga-tiga member tadi guna kaedah keratan. Okey, itu bahagian kiri. Okey, bahagian kiri. Boleh juga buat bahagian kanan. Okey, bahagian kanan tadi awak lukis bahagian kanan yang ini. Okey, leraikan dia bahagian kanan. Okey, so untuk bahagian kanan tadi kita dah dapat RA 27.5. Okey. So bila awak leraikan, dia akan dapat kat sini. Awak lukis akan ada CD. C ke D, and then bila awak lukis sini ada GD. Dan sini pun ada GF. Sama juga. Okey. So lukis yang ini bahagian kiri. Okey, tapi dia banyak sikitlah. Banyak sikit je. Tapi boleh settle juga. Okey, so tengoklah dia punya ni. Sama juga dapatkan RA dulu and then baru kita leraikan. Leraikan kepada dua arah tiga persamaan statik iaitu jumlah momen sama dengan kosong. Jumlah daya pada paksi X sama dengan kosong dan jumlah daya pada paksi Y sama dengan kosong. Okey, biasanya saya akan rujuk momen lah. Okey, rujuk momen dahulu. Okey, so untuk keratan yang ini, keratan bahagian kiri ni. Okey, bahagian kiri. Bahagian kiri senang saja. Okey, kita tengok momen dahulu. Macam saya cakap tadi, awak rujuklah momen mana. Rujuk momen mana awak nak. Kalau awak ada momen sini, momen sini, momen ni dan ni, boleh rujuk. Okey, biasanya kita tengok yang bahagian terlerai lah Tengok yang bahagian terlerai supaya awak dapat salah satu tu. Okey, so saya akan rujuk momen G. Kenapa G? Sebab G ada dua unknown. Bila kita pergi ke rumah dia, okey, automatik dia tak perlu bergerak. So kita hanya dapat, kita akan boleh dapat CD terus. Okey, so jumlah momen G sama dengan kosong. Semua rujuk ke G. So awak ada 27.5 darab berapa ke G? Darab 4. And then you ada 10 negatif 10
darab 2 keji, 30 keji kosong. Tak perlu darab sebab dia berada di titik yang sama. Jarak dia kosong ke G. Eh, bukan darab dengan tinggi eh, sebab ni paksi Y, so darab dengan jarak. Okey, so itu sahaja untuk yang tu, tapi kita ada, jangan lupa kita ada CD. CD ni walaupun dia condong, tengok eh, dia condong kan. Tapi leraian dia ada paksi R, paksi X dengan paksi Y. Okey, paksi X dan paksi Y. Kalau paksi Y FCD, FCD ni kena darab dengan kosong sebab jarak dia paksi Y dari ke sini ke sini adalah kosong. So yang terlibat paksi X sahaja. Okey, so paksi X sahaja iaitu paksi X ke G ikut jam ke lawan jam. Ikut jam kan. So FCD, berapa slope paksi X dia tadi? Paksi slope dia tadi adalah lebar dia 2, tinggi dia 1. So hipotenus dia punca kuasa 5. So 2 per punca kuasa 5. Okey. Ini baru slope. Untuk ke, untuk CD pada paksi X ke G, dia perlu darab lagi dengan 3. Sebab dia moment kan, daya darab jarak. So yang ini tinggi dia 2 per punca kuasa 5. So darab lagi dengan tinggi paksi X ni. Darab lagi dengan tinggi adalah 3 ke G eh. Dia ke G 3. Okay. So itu sahaja. So sama dengan kosong. Okay. So bila awak kira CD, awak boleh dapat, bila awak kira ni, awak akan dapat CD directly. CD sama dengan 27.5 darab 4. Okay. 27.5 darab 4 tolak 10 darab 2 20. So awak akan dapat 90. Okey, 90 pindah ke sebelah. Positif 90 eh, pindah ke sebelah dapat negatif 90. So kita nak CD saja. So darab dengan punca kuasa 5 bahagi 2 darab 3. Ha, so dapat berapakah CD? Okay. Berapakah CD? Okay, CD akan dapat negatif 33.54 kilonewton. Okay, nampak tak jawapan dia sama dengan yang pertama tadi, keratan kiri tadi. CD dapat 33.54 negatif. Yang ni pun sama, dia akan dapat negatif. Okey, negatif 33.54. Okey. Okey, daripada sini barulah kita tengok pula yang kedua. Okey, yang apa? Talian hayat awak yang kedua. Okey, talian hayat awak yang kedua ialah jumlah daya pada paksi Y kosong. Okey, jumlah daya pada paksi Y kosong, kita ada apa? Tengok keratan ni saja. Paksi Y ada positif 27.5, and then you ada negatif 10 dengan negatif 30. Tolaklah. Negatif 10, negatif 30. And then you ada paksi Y, awak ada apa? FGD kan? FGD. GD lah. GD positif, menghala ke atas. GD, berapa slope dia? Slope ni, okay, slope ni adalah 1 per 1 kan tadi. Slope ni 2 per, tinggi 2, lebar 2. So 1 punca kuasa 2. Okay. So ni adalah 1 per punca kuasa 2 GD. Okay. Apa lagi yang terlibat? Ah, CD ni terlibat eh. Sebab apa? Sebab dia condong kan? Condong ke keluar. Keluar ke dalam ni? Tadi kita dapat dia keluar. So dia menghala ke atas sebenarnya. So menghala ke atas, dia adalah positif. Positif berapa tadi? Kita dah dapat positif 33.5.
54 darab slope dia 1 per punca kuasa. Punca kuasa 5. Okey, 1 per punca kuasa 5. Okey, so tu saja pada paksi Y. So boleh tak settle GD? Okey, GD boleh settle sebenarnya. Tak perlu buat persamaan sebab dia satu je unknown. Boleh kira direct. Okey. So 27.5 tolak 10 tolak 30 dapat negatif 12.5. Okey, 12.5 tambah lagi 33.54 darab dengan 1 per punca kuasa 5 dapat 2 point berapa? Dapat positif. Positif ni settle ni dengan ni pemalar dapat positif 2.5. Positif 2.499, so positif 2.5. So pindah sebelah dapat negatif 2.5. Negatif 2.5 ni kena darab lagi dengan punca kuasa 2 bahagi 1. Tu matematik je lah ni. Darab punca kuasa 2. So awak akan dapat GD adalah negatif 3.54 kilo Newton. Okay, sama tak dengan jawapan tadi? Sama kan? So GD adalah dapat 3.54 dan dia compression. Okay, so satu lagi talian hayat awak iaitu paksi X. Okay, jumlah daya pada paksi X sama dengan kosong. Apa daya pada paksi X yang ini? Okey, yang ini kita dah dapat tadi negatif 3 point. GD negatif 3.54 keluar eh. Okey, so buatlah paksi X pula. Paksi X ada FG. Okey, FG ataupun GF tadi dapat positif. So dia ke dalam, betul lah menghala ke kiri kanan 32.5 tadi FG. And then you ada GD. GD keluar kan, so negatif. Paksi X dia menghala ke kiri, negatif 3.54 darab dengan slope 1 per punca kuasa 2. And then you ada C, CD. Eh sorry, FG belum dapat eh. Sorry sorry sorry. Mana tadi? Okay, ni ni FG belum dapat. Sorry sorry. Okay. Okay, bayangkan nak belum dapat F apa tu? Yang awak dapat yang ni saja kan. Okay, so FG belum dapat ataupun GF belum dapat. GF ke kanan, so dia adalah positif dan dia bukan condong, jadi tak perlu darab dengan apa-apa, tak perlu darab dengan slope. Okay, and then you ada negatif GD. GD keluar, so hala dia menghala ke kiri 3.54 darab dengan slope 1 punca kuasa 2. And then you ada CD yang awak dapat juga, negatif menghala ke kiri berapa tadi? 33.54 darab dengan slope dia 2 per punca kuasa 5 sama dengan kosong. So GF berapa? GF boleh kira daripada ni, negatif 3.54 darab dengan 1 per punca kuasa 2 tolak 33.54 darab dengan 2 per punca kuasa 5. So awak akan dapat negatif 32. Okey, awak buat pengiraan ni, awak akan dapat negatif 32.5. Okey, pindah ke sebelah sebab saya nak GF saja. So positif 32.5 kilonewton. So dia adalah tension. Okey, so dapat jawapan akan dapat sama seperti
keratan pertama tadi, keratan sebelah kiri, kanan awak buat. Okey, awak nak buat belah kiri, belah kiri pun sama, akan dapat jawapan yang sama tapi pengiraan tak sama. Okey, maksudnya bila awak rujuk momen tu tak sama dengan momen sebelah kiri punya cara. Okey, tapi jawapan akhir dia sama, mesti sama. Kiri kanan mesti sama. Okey. So itu adalah pasal keratan, method of section. Okey, method of section punya kaedah. Okey. So daripada sini tadi finally kita akan dapat jawapan lah. Okey, jawapan, jawapan yang sama. Okey, nampak tak kita dapat jawapan yang sama tadi? Cuma kalau awak guna kaedah, kalau awak guna ke bahagian kiri, bahagian kanan, awak melibatkan persamaan serentak. Kenapa melibatkan persamaan serentak? Sebab awak ada dua unknown bila awak guna paksi Y dengan paksi X. Berbeza dengan sebelah kanan tadi. Tengok keadaan, bukan semua sama eh. Boleh jadi macam-macam. Okey, boleh, tapi yang penting awak faham konsep. Kalau awak rujuk moment, rujuk paksi X dengan paksi Y, apa yang berlaku? Okey. Kita akan dapat jawapan yang sama, kiri dan kanan. Okay, so seterusnya saya nak awak cuba soalan ni. Okay, soalan ni sama juga, method of section. Dia nak DE, member DE. Member DE mana? DE, okay, dia nak member DE. Member DE, then dia nak member DB. DB dan juga BC. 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 So cara yang sesuai, kita akan cut dia macam ni lah supaya awak dapat ketiga-tiga member ni, daya leraian daya dia. Okay, so yang ini saya nak awak cuba soalan ni dan hantar kepada saya macam biasa. Okay, saya nak tengok awak buat next class. Okay, next class saya nak tengok jawapan awak ni dah siap. Okay, so boleh cuba soalan ni. Okay, dan jangan, pastikan awak pandailah kerat ke bahagian kiri dan bahagian kanan. Okay, cuba buat soalan ni. Kita jumpa next meeting dalam kelas. Okay, thank you. Assalamualaikum.